Assalamualaikum, saya Darul Abdullah. Kami daripada Team Production Kota Kebun HU. Nama saya Nurul daripada Department Client Management. Saya Puan Azdi daripada HR Siti Mary. Terima kasih kepada Puan Siti Mariam. Ribuan terima kasih kepada Tuan Abdul Halim. Terima kasih kepada Puan Salim, Puan Mariam sebab belanja kami semua. Makanan senang sedap hari ini dekat Royal Chulan. Mariam, kerana belanja kita orang. Buka puasa di Royal Chulan Hotel. Aim untuk majlis buka puasa untuk tahun ini. Thank you so much. Terima kasih untuk Puan Salim dengan Puan Mariam sebab bawa kita orang semua staff Siti Mary untuk berbuka puasa dekat Royal Chulan. Saya Siti Mariam Binti Bersamad, CEO kepada Siti Mary Resources Sdn Bhd. Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Abdul Lim bin Bahadur Hisham, COO Siti Mary Resources Sdn Bhd. Hari ini kita ada majlis berbuka puasa bersama dengan staff Siti Mary Resources Sdn Bhd. Alhamdulillah, seramai 42 orang bersama dengan kami termasuklah family mereka sekali berbuka di Royal Chulan Kuala Lumpur. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So, rasanya mereka happy sangat. So, selamat berpuasa. Bye-bye. Siti Mary, wahai!